benda Halloween ni, walaupun kita tak sambut tapi just macam nak share untuk makeup SFX. So yang aku tunjuk cara-cara untuk makeup SFX ni. Sekejap, ada hari macam biasa kita start dengan base, sebab nak buat Halloween pun kena pakai base juga. Kita pakai sebelah ni je. Serum, moisturizer. Okay, untuk kali ni Yui pakai foundation Al-Hafa punya kod Fairvie. Kita pakai sebelah je. Bawah mata tak nak pakai concealer yang berwarna-warni, nak pakai yang NARS punya concealer medium custard. So kita dab je kat bawah. Okay, loose powder kita pakai Alisa ni local product juga. Kita nak ambil terus kita just dab je dekat area sini. Lepas kita set dengan loose powder, kita pakai shading kod NARS yang gelap ni, Casino. NARS punya packaging dia memang cepat kotor, memang tak suka sangat-sangat. Okay, kita pakai blusher, The Balm ke macam nama dia, tak tahu nama dia je. Ni dekat sasar je. Shadow iolls guna yang Kylie punya, this one warna coklat ni. Bersepah atas meja ni. Tapi this one kita tak buat macam round punya corner tau. Kita just macam kena macam Mak Saleh punya tu, kita keluarkan sikit bagi nampak macam lagi besar, balance dengan kita nak buat lepas ni. Dia ada balance. Okay, kita keluarkan sikit ke tepi tu macam tu. So blend. So kalau korang tersilap blend tu, korang nampak harsh sikit, korang sapalah macam ni. Nampak tak? Okay, korang ambil warna gelap sikit sebab mata tak nampak besar. Letak je sini. Eyeshadow shimmer. So iolls letak warna gelap juga atas mata ni. You akan ambil highlighter daripada Karya Kosmetik ni, letak kat ujung, nak bagi nampak dia mata tu lagi wow macam tu. Dia akan pakai kajal dekat bawah. So kita akan pakai mascara. Kat bawah ni korang kena pakai bagi mata tu lebat, sebab biar nampak mata tu lagi galak yang sebelah ni. Okay, bulu mata ni pakai daripada Alice 8190. Kepiak dulu. Kita kepit dulu. Kepit macam gini kita kepit. Start horror punya. Okay, horror punya yang sebelah ni kita takkan nak buat straight macam ni kan, nak bagi nampak lagi wow macam tu. Okay, so kita nak buat kulit ni terkopek pakai horror ni, latex ni. Tapi you letak oil sikit sebab dia tak berapa likat sangat. Setengah orang pakai gum je kan, tapi pakai this one macam ni, logo.